Assalamualaikum YouTube. Hari ni saya nak review pendek tentang aksesori water jet saya lah, yang selalu saya guna untuk buat survey aircon lah. Ok, ni standard gun yang saya dapat masa saya beli pressure water jet tu. Model saya beli tu AR Blue Clean lah, 610 ni standard dia. Tapi saya dah upgrade kepada quick release system, satu suku punya size coupler dia quick release. Dia kalau asas standard dia datang dengan M22 punya connection lah. M22 ni yang jenis pakai thread, tapi sekarang ni saya dah upgrade kepada quick release. Jadi quick release ni macam ni lah, bila saya nak guna saya sambung macam ni. Ok, maknanya sebab saya nak sambung quick release ni, sebab salah satu sebab cepat bila saya nak tukar aksesori lain. Jadi saya tak nak payah nak tunggu, nak pusing-pusingan dia kan. Ni depan ni je punya standard lah, yang boleh adjust air tajam dengan air buka ni. Ni cuma saya upgrade pada quick release ni je lah untuk water gun ni. Lepas tu saya ada aksesori adapter ni untuk attachment. Kalau yang nak lagi panjang lah, yang ni saya 480mm. Yang ni saya 380. Cuma dia punya ni ada curve sikit lah, dalam 30 degree dia punya curve depan ni. Tapi depan semua pakai quick release, dengan connection sekali quick release. Ok, lagi ni saya beli baru pula untuk pendek punya gun. Saya beli harga dengan 150 lah. Lepas tu saya upgrade dengan quick release ni connection dia dengan depan. Jadi saya boleh attach lah dengan ni, dengan attachment tadi ke. Nampak? Dengan ni kan jadi macam ni lah. Ok, lepas tu ni saya punya angle punya extension lah. Bila saya nak servis, biasa saya benda ni saya guna buat untuk survey aircon. Ni yang pendeknya. Ni dia dah ada dia dah siap jet dia untuk air tembak tu. Mana tak boleh nak adjust lah. Ni dia punya angle tu, dia dah siap dah. Ok, ni dua sesi saya beli. Yang ni yang 90 degree, yang ni 35 degree. Biasa saya guna yang ni banyak cuci untuk outdoor aircon lah ni. Sebab outdoor aircon kan biasa rapat kat dinding kan. So, yang paling saya suka aksesori ni, pivoting angle. Yang ni memang sesuai untuk buat cuci belakang, bahagian-bahagian yang terkepit ke. Saya biasa untuk buat cuci aircon lah angle ni. Dan saya attach dengan ni sekali, nozzle punya adapter ni. Ok, nozzle punya adapter ni saya ada macam-macam saiz. Masuk saiz ni dia saiz angle dia lah. Dia ada tak produk set saya 15 degree, yang kuning ni, yang putih ni 40 degree, yang hijau ni 25 degree. Dan yang hitam ni jenis untuk sok untuk buat sabun lah. Tapi yang biasa saya guna yang dua ni lah, yang hijau dengan yang putih ni. Saya biasa attach dengan macam ni, dengan pivoting tadi. Satu macam ni, quick release. Ok, biasa macam tu lah. Dan hose yang datang 5 meter rasa masa saya beli water jet tu. Ni hose dia. Dan saya upgrade kepada quick release dengan connection dia. Dia quick release ni bukan apa, dia nak cepat masa kita nak tukar apa aksesori tu kan. Kita tak payah nak, kalau guna yang thread
Biasa lambat lah proses dia. Yang ni untuk fong nozzle ni lah. Biasa cuci kereta lah. Dia datang dengan botol. Tapi masih datang tu botol dia pecah. Saya guna botol ni je. Botol air bateri je. Macam ni. Dan yang ni pun saya upgrade kepada quick release. Ni. Attach gun macam ni. Bila saya nak pakai gun panjang, saya boleh turn gun panjang saya. Tu kelebihan quick release ni. Nampak? Boleh tukar-tukar gun dengan cepat. Nak tukar aksesori apa ke, selector ni ke, tu sambung dengan ni ke, gun ni ke. Okey. Rasa ini saja short review daripada saya, dan sekian, terima kasih. Assalamualaikum.